Okey, soalan ni diminta kita selesaikan. Okey, so nanti kita kena carilah apa nilai N tu. Okey, mula-mula sekali kita perasan dia punya log tak seragam. Sini log N, sini log punca kuasa 2N. Jadi cikgu akan seragamkan dulu. Cikgu akan ubah kepada log N. Okey, log N. Okey, so dia akan jadi yang ni tulis je balik. Log N 1 sifar 2 4. Okey, tolak dengan ini cikgu akan ubah. Okey, cikgu akan ubah. Dia akan jadi log N. Okey, bawah pun akan ada log N. Okay, yang atas akan jadi 2N, yang bawah akan jadi punca kuasa 2N. Okey, sama dengan 2. Okey, seterusnya punca kuasa 2N ni cikgu boleh permudahkan lagi bentuk dia ataupun cikgu ubah bentuk dia kepada bentuk pecahan. Tengok apa yang berlaku. So log N 1 sifar 2 4 tolak dengan log N 2 N per log N N kuasa 1 per 2. Nampak tak? Okay, punca kuasa 2 ni kalau bentuk pecahan dia akan jadi 1 per 2 sama dengan 2. Okey, lepas ni nak buat apa? Okey, kuasa ni, kuasa 1 per 2 ni cikgu boleh bawa ke depan. So dia akan jadi perkali lah, betul tak? So dia akan jadi log N 1024 tolak dengan log N 2N per dengan 1 per 2 log N N, betul tak? Sama dengan 2. Okey, log N N cikgu boleh potong, tinggal 1. 1 per 2 darab 1, 1 per 2 lah. Okey, tengok dekat sini. Okay, dekat sini, okay, yang cikgu buat kotak biru ni, dia samalah juga dengan log N 2N darab dengan 2 per 1. Betul tak? Sebab sini kan bahagi, bahagi dengan 1 per 2. So bahagi ni cikgu tukar kepada darab. Apa berlaku pada 1 per 2? 1 per 2 ni kita akan terbalikkan. Nampak tak? So samalah juga dengan 2 log N 2N. Boleh eh? Ini untuk yang biru tau. Biru ni sahaja. So jom tulis. Dia akan jadi log N 1024 tolak dengan 2 log N 2N. Okay, sama dengan 2. Okay, yang ni cikgu dah boleh buka kurungan ni. Okay, cikgu buat kurungan sebab cikgu berwaspada. Sebab biasanya tolak-tolak ni dia tricky sikit kan. Tapi sini tak ada apalah. Okay, so dia akan jadi log N 1024 tolak dengan 2 log N 2N sama dengan 2. Okey, macam biasa 2 ni cikgu boleh pindah. Okey, cikgu boleh bawa dia jadi kuasa. So dia akan jadi log N 1024 tolak dengan log N 2N kuasa 2. Oh sorry, tu buat kurungan. Okay, kuasa 2. Okay, sama dengan 2. Okay, sekarang ni sini log N, sini pun log N, kita boleh gabungkan. So dia akan jadi log N 1024. Okay, mandakan dia tolak, so dia akan jadi bahagi. Bahagi dengan 2N kuasa 2. Okay, sama dengan 2. Okey, sekarang ni apa yang cikgu akan buat adalah cikgu akan hapuskan log. Cikgu tak nak log. Mana kata N ni cikgu boleh pindah ke sana.
ya, sudah akan jadi 1024 per dengan okey, 2 kuasa 2 dapat 4 ke? 4. Okey, n kuasa 2 dapat n kuasa 2 lah. Okey. Sama dengan n kuasa 2. Betul tak? Okey. Okey, lepas tu apa dia? Ha, lepas tu inilah kan. Ini bawa sana. Jadi dah jadi darab. So, dia akan jadi 1024 sama dengan 4n kuasa 4. Betul tak? Okey, lepas tu 4 ni okey, cikgu boleh bawa ke sini. Dia jadi bahagi. Okey, 1024 bahagi 4. Ha, tekanlah kalkulator tu. 1024 bahagi dengan 4. Cikgu dapat 256. Okey, 256 sama dengan n kuasa 4. Okey, ha, ni lebih kurang macam soalan yang kita dah buat sebelum ni. Hint dibagi adalah kuasa 4. Kuasa 4. Jadi, fikirkan satu nombor yang apabila kita kuasa 4, kita dapat 256. Okey, kita try kuasa 4 kot. 4 kuasa 4. Ha, okey, betul. 4 kuasa 4. Okey, maknanya kata 4 kuasa 4 sama dengan n kuasa 4. Okey, kuasa dah sama, boleh potong. Yang tinggal 4 dengan n. Maksud dia n sama dengan 4. Dah siap.